أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين هامئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن نجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني في ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. Sesungguhnya kami telah memberi kedudukan kepadanya di bumi dan kami telah memberikan jalan kepadanya untuk mencapai setiap sesuatu. Maka dia pun menempuh suatu jalan hingga ketika dia sampai di tempat matahari terbenam. Dia melihat matahari itu terbenam di dalam sebuah mata air yang berlumpur hitam. Dan di situ juga terdapat suatu kaum yang kufur. Kami berfirman, wahai Zulkarnain, pilihlah sama ada engkau mahu menghukum mereka atau membuat baik, mengajak beriman kepada mereka. Dia Zulkarnain berkata, barang siapa berbuat zalim kami akan membinasakannya. Kemudian dia akan dikembalikan kepada Tuhannya, lalu Tuhan mengazabkannya dengan azab yang sangat keras.
Bagi orang yang beriman dan melakukan kebaikan, maka dia mendapat pahala yang terbaik sebagai ganjaran, dan kami akan sampaikan kepadanya perintah kami yang mudah. Kemudian dia menempuh suatu jalan yang lain, hingga ketika dia sampai di tempat terbitnya matahari sebelah timur, didapatinya matahari itu bersinar di atas suatu kaum yang tidak kami buatkan sebarang pelindung bagi mereka daripada cahaya matahari itu. Demikianlah halnya, dan sesungguhnya kami mengetahui setiap sesuatu yang ada pada Zulkarnain. Kemudian dia berpatah menempuh suatu jalan yang lain pula, hingga dia sampai di antara dua gunung. Didapatinya di belakang kedua gunung itu suatu kaum yang hampir tidak memahami percakapan. Mereka berkata, "Wahai Zulkarnain, sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj itu kaum yang sentiasa membuat kerosakan di bumi. Maka bolehkah kami membayarmu agar engkau membuatkan dinding penghalang antara kami dengan mereka?" Dia Zulkarnain berkata, "Apa yang telah dianugerahkan Tuhan kepadaku lebih baik daripada balasanmu. Maka bantulah aku dengan kekuatan agar aku dapat membuatkan dinding penghalang antara kamu dengan mereka. Berilah aku potongan-potongan besi hingga ketika potongan besi itu telah terpasang sama rata dengan kedua puncak gunung itu." Dia Zulkarnain berkata, "Tiuplah api itu." Ketika besi itu sudah menjadi merah seperti api, dia pun berkata, "Berilah aku tembaga yang mendidih agar dapat aku tuangkan ke atasnya besi panas itu." Maka mereka Ya'juj Ma'juj tidak dapat mendakinya dan tidak mampu pula untuk meneguknya. Sampai di pantai sebelah barat tempat Zulkarnain melihat matahari sedang terbenam. Menurut sebagian mufassir, golongan yang Zulkarnain itu umat yang miskin. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman sambil menceritakan tentang kisah Zulkarnain. Kemudian dia menempuh suatu jalan yang lain lagi. Surah Al-Kahf 18:92. Iaitu kemudian dia menempuh suatu jalan di sebelah timur bumi, hingga ketika itu sampai di antara dua gunung. Surah Al-Kahf 18:93. Iaitu dua gunung yang saling berhadapan. Di antara kedua-duanya ada satu lubang yang daripadanya Ya'juj Ma'juj keluar menuju negeri Turki. Di negeri itulah mereka melakukan kerusakan, merosakkan tanaman dan keturunan. Ya'juj Ma'juj merupakan keturunan Adam AS. Imam An-Nawawi rahimahullah mengisahkan dalam kitab Syiar Muslim daripada sebahagian orang bahawa Ya'juj Ma'juj itu diciptakan daripada mani Adam AS yang keluar dan bercampur dengan tanah. Daripada situlah mereka diciptakan. Jadi kedua-dua makhluk ini termasuk keturunan Adam, tetapi bukan daripada Hawa. Akan tetapi perkataan ini sangat aneh, tidak berdasarkan dalil, baik dalil akal maupun dalil syarak. Kerana itu dalam masalah ini kita tidak perlu bersandar pada cerita yang diadakan oleh sebahagian ahli kitab. Wallahu a'lam. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, mereka berkata, "Wahai Zulkarnain, sungguh Ya'juj Ma'juj itu sekumpulan manusia melakukan kerusakan di bumi, maka bolehkah kami membayarmu upah?" Surah Al-Kahf 18:94. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, upah yang cukup besar maksudnya ialah mereka ingin mengumpulkan harta di antara mereka untuk diberikan kepada Zulkarnain agar dia mahu membuat benteng penghalang antara mereka dengan Ya'juj Ma'juj. Zulkarnain menjawab dengan penuh tulus kebaikan dan bertujuan baik.
Apa yang telah dianugerahkan Tuhan kepadaku lebih baik daripada upahmu, yaitu kekuasaan dan kekuatan yang Allah berikan kepadaku. Itu lebih baik daripada upah yang mereka tawarkan. Sebagaimana ucapan Sulaiman AS, apakah kamu akan memberi harta kepadaku? Apa yang Allah berikan kepadaku lebih baik daripada apa yang Allah berikan kepadamu, tetapi kamu merasa bangga dengan hadiahmu. Surah Al-Nam 27:36. Demikian pula perkataan Zulkarnain, apa yang aku miliki lebih baik daripada upah yang kamu tawarkan, tetapi bantulah aku dengan kekuatan, dengan pekerjaan kamu dan peralatan bangunan. Berilah aku potongan-potongan besi, hingga ketika potongan besi itu telah terpasang sama rata dengan kedua puncak gunung itu. Dia Zulkarnain berkata, tiuplah api itu. Ketika besi itu sudah menjadi merah seperti api, dia pun berkata, berilah aku tembaga dan yang mendidih, agar kutuangkan ke atasnya besi panas itu. Surah Al-Kahf 18:56. Daripada Abu Sa'id, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, di hari kiamat kelak setiap pengkhianat akan membawa bendera yang dikibarkannya tinggi-tinggi sesuai dengan pengkhianatannya. Ketahuilah, tidak ada pengkhianatan yang lebih besar daripada pengkhianatan seorang penguasa terhadap rakyatnya. Hadis riwayat Muslim. Hadis datang memberikan pelajaran pengharaman pengkhianatan dan melanggar janji, terutama jika hal itu dilakukan seorang pemimpin atau hakim. Tiada hal yang dapat memaksa mereka untuk berbuat khianat, sebab mereka memiliki kekuasaan untuk menunaikan amanat itu. Pengkhianatan yang dilakukan oleh seorang pemimpin atau hakim yang meninggalkan kesan negatif dan menimbulkan kemudaratan bagi masyarakat secara umum. Daripada Ya'la bin Umayyah radhiyallahu anhu, dia berkata, aku ikut berperang dalam pasukan perang Tabuk saat musim sulit, dan itu merupakan amal yang paling berkesan dalam jiwaku. Saat itu aku memiliki seorang upahan yang bertengkar dengan seseorang. Salah seorang daripada mereka menggigit jari lawannya, kemudian ditariknya jari tersebut hingga gigi geraham yang menggigit itu tercabut dan jatuh. Dia pun bergegas menemui Nabi SAW, dan baginda tidak menerapkan diyat ganti rugi atas gigi geraham yang tanggal itu. Baginda bersabda, apakah dia membiarkan jarinya digigit oleh mulutmu? Aku kira baginda bersabda, seperti unta menggigit. Hadis riwayat Bukhari. Imam Ahmad berkata, Ishaq telah menceritakan kepada kami, Yahya bin Sulaim telah menceritakan kepada kami. Dia berkata, aku mendengar Ismail bin Umayyah menceritakan kepada Sa'id bin Abi Sa'id Al-Maqburi daripada Abu Hurairah. Dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, Allah SWT berfirman, 3 golongan yang aku bersengketa dengan mereka pada hari kiamat, dan sesiapa yang bersengketa denganku, maka aku akan memusuhinya. Seorang lelaki yang memberi pemberian dengan namaku, kemudian dia menyelisihinya. Seorang lelaki yang menjual orang merdeka, kemudian dia memakan hasil penjualannya. Dan seorang lelaki yang menyewa seorang pekerja, lalu pekerja itu menepatinya, tetapi lelaki itu tidak menepati bayarannya. Hadis riwayat Ahmad. Sadaqallahul azim.